Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami akan membentangkan laporan akhir untuk subjek sekolah dan masyarakat yang bertajuk kesan AI dalam pendidikan antara cabaran dan peluang di Malaysia. Nama pesarah kami adalah Dr. Hanita Hanim binti Ismail dan kami daripada kumpulan 5 set 41. Saya akan perkenalkan ahli kumpulan 5 yang pertama Nur Syarah Sazana binti Fazil Akma yang kedua Muhammad Fazli bin Insyaq yang ketiga, Puteri Nur Hidayatul Akilah binti Putra Hairil Anwar dan yang terakhir, Nur Fatihah binti Hairil Anwar. Seterusnya, kita akan pergi kepada objektif kajian. Terdapat dua objektif kajian. Yang pertama, untuk mengenal pasti bagaimana perkembangan dan penggunaan kecerdasan buatan iaitu AI mempengaruhi proses pengajaran dan pembelajaran dalam sistem pendidikan di Malaysia. Objektif kajian yang kedua, untuk mengkaji perubahan peranan guru dan pelajar, cabaran pelaksanaan serta peluang penggunaan kejelasan buatan AI bagi memastikan kualiti keberkesan, keberkesanan dan amalan beretika dalam pendidikan di Malaysia. Seterusnya, kita akan melihat hasil dan pembuktian projek. Assalamualaikum, saya Nusyar Shazana binti Fazakumar dan saya akan menerangkan tentang hasil dan pembuktian projek. Untuk tema 1, objektif kajian 1 iaitu mengenal pasti bagaimana perkembangan dan penggunaan kecerdasan buatan AI mempengaruhi proses pengajaran dan pembelajaran dalam sistem pendidikan di Malaysia dari segi adaptasi kecerdasan buatan AI dalam amalan pengajaran dan pembelajaran. Wakil KPM menegaskan komitmen Kementerian Memperkukuh Pendidikan Melalui Teknologi Terkini termasuk AI untuk memastikan transformasi digital menyeluruh. Perkara ini selari dengan kajian oleh Muhammad Syarif dan Nur Azila yang menegaskan bahawa kefahaman serta penggunaan AI dalam kalangan pendidik, pendidik memainkan peranan penting dalam memastikan transformasi digital berlaku secara menyeluruh dalam sistem pendidikan. Manakala pensyarah, IT Multimedia perlu menyatakan AI kini digunakan secara meluas oleh pelajar dalam pensyarah menunjukkan penerimaan teknologi dalam pendidikan. Dapatan ini menyokong kajian oleh Mat Yusuf AI yang menyatakan bahawa pelajar universiti melihat AI sebagai satu kemajuan yang membantu proses TP, pembelajaran dan pengajaran yang, dan semakin diterima dalam persekitaran pendidikan. Baiklah, masih di tema yang sama namun aspek berbeza iaitu Impak penggunaan AI terhadap keberkesanan proses pengajaran dan pembelajaran. Wakil KPM menyatakan AI membantu guru mengenal pasti kekuatan dan kelemahan murid, seterusnya meningkatkan keberkesanan pengajaran dan pembelajaran. Dapatan ini selari dengan kajian oleh Hermawan dan Wibawa yang menyatakan bahawa pembelajaran berasaskan AI yang dipersonalisasi mengikut keperluan individu membantu pelajar memberi tumpuan kepada kelemahan mereka serta meningkatkan pencapaian dalam proses pembelajaran. Selanjutnya, pensyarah IT atau multimedia menjelaskan AI digunakan bukan sahaja dalam penulisan tesis tetapi juga dalam projek pelajar menunjukkan peranannya menyeluruh dalam pembelajaran akademik. Perkara ini sejajar dengan kajian oleh Mak Yusof 8R yang menyatakan bahawa AI membantu pelajar melalui pengalaman pembelajaran yang lebih interaktif dan menyeluruh dalam pelbagai bentuk tugasan akademik. Assalamualaikum, nama saya Putri Nur Takila dan saya akan membentangkan tema 2. Di dalam tema 2, masih mengekalkan objektif kajian 1 di mana mengenai pasti perkembangan dan penggunaan kecerdasan perbuatan AI mempengaruhi proses pengajaran dan pembelajaran dalam sistem pendidikan di Malaysia. Yang pertama iaitu peningkatan keberkesanan pengajaran dan pembelajaran melalui AI. Secara keseluruhannya, kedua-dua panel memberikan pandangan positif terhadap penggunaan kecerdasan buatan dalam mempengaruhi cara pengajaran dan pembelajaran namun dari perspektif yang berbeza. Uh, guru sekolah berpandangan bahawa penggunaan aplikasi seperti Canva dan Powtoon dapat menjadikan pembelajaran lebih menarik dan interaktif. Uh, Pendekatan ini bukan sahaja meningkatkan daya tarikan Namun boleh meningkatkan motivasi motivasi pelajar kerana proses pembelajaran dilihat sebagai sesuatu yang menyeronokkan. Uh, manakala dari sudut murid pula, penggunaan AI membantu mereka memahami pelajar, pembelajaran dengan lebih cepat dan berkesan, di mana penerangan yang diberikan boleh disesuaikan mengikut uh, tahap kefahaman uh, pelajar. Uh, sekiranya uh, sesuatu topik itu sukar untuk difahami. Uh, AI boleh memberikan penjelasan semula dengan cara yang lebih mudah dan jelas. Uh, dapatan ini daripada kedua-dua panel adalah sejajar dengan kajian yang dilakukan oleh Yasin pada tahun 2025 yang menunjukkan bahawa penggunaan teknologi pembelajaran adaptif, maklum balas yang uh, diperibadikan serta alat AI interaktif dapat meningkatkan minat dan pemahaman pelajar. Uh, Pendekatan ini menjadikan pembelajaran lebih menarik, um, interaktif dan berkesan uh, sekaligus memberikan impak yang positif terhadap pengajaran dan pembelajaran berasaskan AI dalam konteks pendidikan di Malaysia. Seterusnya, untuk tema 2 masih mengekalkan objektif kajian 1 di mana AI sebagai sokongan kepada peranan guru. Uh, dapatan daripada kedua-dua panel menunjukkan bahawa penggunaan teknologi dalam pengajaran bukan sahaja dapat meningkatkan motivasi pelajar, uh, malah turut memperkukuh proses pemantauan pembelajaran. Uh, panel ketiga iaitu guru sekolah menekankan bahawa penggunaan teknologi oleh guru uh, membawa elemen yang baharu, dalam pembelajaran sekaligus memberikan semangat dan meningkatkan uh, minat pelajar untuk mengikuti kelas. Sementara itu, poin keempat iaitu murid sekolah memberikan penekanan terhadap peranan teknologi dalam membantu guru uh, menganalisis dan memantau tahap pencapaian pelajar dengan lebih berkesan uh, melalui penggunaan teknologi dan AI. Guru dapat mengenali pasti uh, yang pelajar yang menghadapi masalah dalam pembelajaran dengan lebih jelas uh, di mana guru uh, boleh mengambil langkah susulan yang sesuai bagi membantu pelajar yang memerlukan bimbingan tambahan. Um, dapatan kajian ini selari dengan kajian yang dilakukan oleh Ahmad pada tahun 2025 yang menunjukkan bahawa integrasi teknologi dan dalam AI telah um, dapat meningkatkan keberkesanan pembelajaran serta memudahkan guru uh, memantau dan menganalisis uh, prestasi pelajar. Uh, penggunaan teknologi ini uh, membolehkan guru untuk mengenal pasti sama ada keperluan pelajar secara lebih sistematik uh, sekaligus meningkatkan motivasi pelajar dan keberkesanan uh, bimbingan guru. Baiklah, seterusnya kita akan pergi kepada tema yang pertama. Untuk objektif kajian yang kedua, kajian ini mengkaji perubahan peranan guru dan pelajar, cabaran pelaksanaan serta peluang kegunaan kecerdasan buatan iaitu AI bagi memastikan kualiti, keberkesanan dan amalan beretika dalam pendidikan di Malaysia. Kita akan melihat daripada segi perubahan peranan guru sebagai fasilitator dan juga pembimbing. Kedua-dua peserta memberikan pandangan positif terhadap perubahan peranan guru sebagai seorang fasilitator dan juga pembimbing namun dari perspektif dan penekanan yang berbeza. Pandangan para panel sejajar dengan kajian oleh Amri, Sefuah dan Arsyad pada tahun 2025 dalam artikel Peran Guru sebagai Fasilitator Pembelajaran Digital di era abad ke-21 yang menyatakan bahawa peranan guru telah berubah daripada sekadar penyampai pengetahuan kepada fasilitator dan mentor dalam persekitaran pembelajaran digital. Guru kini berperanan membimbing pelajar untuk menggunakan teknologi dengan bijak serta menyesuaikan diri dengan keedah pembelajaran baru. Manakala, kehadiran guru masih penting sebagai penghubung antara teknologi dan pemahaman pelajar. Kesimpulannya, AI berfungsi sebagai alat sokongan pedagogi yang memperkayakan proses pengajaran dan pembelajaran tanpa menggantikan peranan asas guru. Seterusnya, pelajar sebagai pembelajar aktif dan berdikari. Dapatan menunjukkan bahawa kehadiran teknologi khususnya AI telah mengubah peranan pelajar daripada bersikap pasif kepada lebih aktif, berdikari dan bertanggungjawab terhadap pembelajaran sendiri. Dapatan panel-panel sejajar dengan kajian yang ditulis oleh Putri Santoso pada tahun 2003 menunjukkan bahawa penggunaan aplikasi pembelajaran berasaskan AI menjadikan pelajar lebih aktif dan berdikari dalam pembelajaran. AI bukan sekadar alat sokongan malah menggalakkan pembelajaran berdikari dan bertanggungjawab pelajar terhadap pembelajaran sendiri. Secara keseluruhannya dapatan kajian ini menunjukkan bahawa kehadiran teknologi AI memberikan pelajar menjadi lebih aktif dan berdikari. Seterusnya, pelajar juga dapat menggunakan AI untuk meningkatkan prestasi mereka dalam pembelajaran. Baiklah, kini kita berangkat di objektif kajian kedua untuk tema kedua. Dari segi usaha membangunkan kemahiran dan pengetahuan AI dalam kalangan guru dan pelajar melalui latihan dan kursus khas. Wakil KPM menjelaskan setiap sekolah dilengkapi dengan kemudahan digital yang mencukupi dan guru diberikan latihan profesional bagi membolehkan mereka memanfaatkan potensi AI secara optimum dalam pengajaran dan pembelajaran. Pandangan ini selaras dengan dapatan Ting dan Helmi yang menekankan bahawa kesediaan infrastruktur dan sokongan institusi merupakan faktor penting dalam meningkatkan penerimaan dan penggunaan AI dalam pendidikan. Manakala pensyarah IT berpendapat perlunya khusus AI yang lebih mendalam disediakan bukan sahaja untuk pelajar tetapi juga untuk pendidik bagi memastikan penguasaan dan penggunaan AI yang berkesan dalam pendidikan. Pandangan ini sejajar dengan kajian oleh Zulkifli dan Tan yang menyatakan bahawa kekurangan latihan dan pendedahan dalam kalangan guru merupakan antara cabaran utama pelaksanaan AI dalam pendidikan. Justru, latihan profesional yang berterusan amat diperlukan. Beralih pula pada aspek yang seterusnya iaitu cabaran pelaksanaan AI terhadap keberkesanan dan kesaksamaan pendidikan. Pensyarah IT Multimedia menyatakan bahawa ketiadaan atau liputan internet yang lemah terutamanya di kawasan luar bandar menjejaskan keberkesanan pembelajaran dan penggunaan teknologi dalam pengajaran. Dapatan ini sejajar dengan kajian oleh Ting dan Helmi yang menegaskan bahawa kesediaan infrastruktur teknologi termasuk capaian internet merupakan faktor utama yang mempengaruhi tahap penerimaan dan penggunaan AI dalam kalangan pelajar. Selain itu, dapatan ini turut menyokong kajian oleh Zulkifli dan Tan yang menyatakan bahawa jurang digital antara kawasan bandar dan luar bandar masih menjadi cabaran utama dalam pelaksanaan teknologi pendidikan secara menyeluruh. Untuk aspek yang seterusnya pula iaitu cabaran dan keperluan kompetensi guru dalam penggunaan AI. Wakil KPM menyatakan bahawa pelaksanaan AI masih menghadapi cabaran seperti kekangan infrastruktur dan tahap kemahiran digital guru. Dapatan ini sejajar dengan kajian Razak dan Norman yang menunjukkan AI boleh membantu guru dalam pengurusan tugasan, meramalkan minat serta kebolehan pelajar dan juga menyediakan sokongan pembelajaran diperibadikan. Namun bagaimanapun, keberkesanan AI juga bergantung kepada kemudahan teknologi di sekolah. Sejajar dengan dapatan Ting dan Helmi menyatakan bahawa kesediaan infrastruktur teknologi mempengaruhi penerimaan dan penggunaan AI menekankan bahawa manfaat AI hanya tercapai jika guru mempunyai kemahiran digital dan sokongan infrastruktur mencukupi. Dalam pada itu, pensyarah IT multimedia menegaskan bahawa ChatGPT GPT dan AI tidak boleh digunakan secara sepenuhnya atau hanya disalin tanpa pemahaman kerana jawapannya tidak selalu tepat dan perlu dinilai secara kritikal. Dapatan ini sejajar dengan kajian oleh Mohsin yang menegaskan bahawa kebergantungan berlebihan terhadap AI boleh menyejaskan penguasaan kemahiran berfikir aras tinggi atau kebat dan menuntut penilaian kritikal terhadap maklumat yang diperolehi melalui AI. Baiklah, kita pergi ke tema seterusnya iaitu AI sebagai alat sokongan untuk meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran Kajian ini memfokuskan objektif 2 iaitu Mengkaji perubahan peranan guru dan pelajar Jabaran pelaksanaan Serta peluang penggunaan kecerdasan Buatan AI bagi memastikan kualiti keberkesanan dan amalan Uh, etika dalam pendidikan di Malaysia uh, Seperti yang dinyatakan oleh Muhammad Syarif dan Roslina 2024 Penggunaan AI dapat memperkukuhkan uh, Peranan guru Dalam bilik darjah dan meningkatkan Keberkesanan Pengajaran melalui pem Pembelajaran Diperibadikan uh, Selain itu Uh, berdasarkan pandangan wakil uh, Kementerian Pendidikan Malaysia dan seorang pesara IT uh, AI membantu mempercepatkan pencarian maklumat dan memudahkan perkongsian sumber pembelajaran berbanding kaedah tradisional kesimpulannya AI berfungsi sebagai alat sokongan yang berkesan untuk uh, meningkatkan kualiti pendidikan sekiranya digunakan secara beretika dan uh, terkawal Baiklah, kita akan beralih ke tema ketiga yang seterusnya iaitu cabaran infrastruktur literasi AI dan etika dalam uh, penggunaan AI Uh, kajian ini turut uh, memfokuskan objektif kajian dua iaitu mengkaji perubahan peranan uh, guru dan pelajar jabatan jabatan pelaksanaan serta peluang penggunaan kecerdasan buatan AI bagi memastikan kualiti keberkesanan dan uh, amalan beretika dalam pendidikan di Malaysia. Menurut uh, wakil Kementerian Pendidikan Malaysia AI bukan pengganti guru Tetapi uh, i, uh, Ianya adalah Alat bantu yang memperkukuhkan Peranan guru namun Pelaksanaan uh, Berdepan cabaran seperti Kekurangan infrastruktur digital uh, Tahap literasi AI serta Isu uh, etika penggunaan AI Kajian oleh C.Y. Uh, Samsul Bahri 2025 <coughs> dan pandangan pencara IT turut menekankan kebimbangan terhadap penyalahgunaan AI seperti uh, deepfake. Kesimpulannya, penekat, penekanan uh, terhadap literasi, etika dan sokongan infrastruktur amat penting bagi memastikan penggunaan AI yang berkesan. Sebagai kesimpulan, kajian ini telah berjaya menjawab soalan kajian di mana dapatan menunjukkan bahawa penggunaan AI memberi kesan yang jelas terhadap pengajaran dan pembelajaran. AI didapati membantu meningkatkan keberkesanan PDP serta menyokong tugas guru walaupun masih wujud cabaran daripada segi infrastruktur, kesediaan pengguna dan isu etika. Namun begitu, kajian ini mempunyai limitasi seperti sampel yang kecil, tempo persalahan yang terhad dan kaedah pengumpulan data yang tidak menurut. Untuk hal yang tujuh masa hadapan, kajian dicadangkan untuk melibatkan sampel yang lebih luas dengan kajian yang lebih pelbagai seperti kajian kualitatif dan kajian kuantitatif. Dari sudut pendidik, latihan peningkatan kemahiran guru Model penggunaan AI dalam PDP serta garis panduan etika amat penting supaya guru bersedia mengintegrasikan teknologi tanpa menjejaskan peranan mereka sebagai pembimbing utama. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.